Okey, kami orang dari Tudia TV lah. Itu tengah buat liputan mengenai persediaan Hari Malaysia di Sarawak. Okey, mungkin tak sikit keberatan, boleh cerita sebar sedikit lah nama, rumah, pekerjaan. Hari Malaysia yang disambut pada 16 September setiap tahun merupakan hari untuk memperingati penubuhan Persekutuan Malaysia di tarikh yang sama pada tahun 1963. Ia menandakan penyertaan bersama Tanah Melayu, Borneo Utara, kini Sabah dan Sarawak bagi membentuk Malaysia. Biarpun hari ini disambut setiap tahun, namun masih ramai yang tidak peka terhadap tarikh ini. Sehinggalah pada 2010, Hari Malaysia diberikan cuti am supaya rakyat Malaysia terutama belia sedar akan kepentingan hari tersebut. Kru Tudia menjelajah ke Kuching, Sarawak bersempena Hari Malaysia baru-baru ini dan melihat sendiri bagaimana belia-belia di sini menyambut hari bersejarah ini. Apa kata belia Sarawak mengenai Hari Malaysia ini? Bagi kami lah Hari Malaysia tu hari untuk apa kita nyambut kemerdekaan antara Sarawak dengan apa Sarawak Sabah Malaysia dalam sebuah negara aja lah. Ya aja itu. Maknanya besar juga di indah orang semua habis Hari Malaysia tu, kira semangat lah. Ramai juga beli yang udah sambut Hari Malaysia tu, tapi nyasi semeriah Hari Merdeka. Bagi Sarawak tu selalunya di dataran Merdeka tidak selalu pola aktiviti lah, macam berkumpul sama-sama dan memeriahkan suasana lah masa Malaysia Day. Sebagai belia, bagaimanakah sambutan Hari Malaysia disambut di Sarawak ini? Hari Malaysia bagi kami adalah satu penghargaan kepada Sabah dan Sarawak lah, yang menyertai Malaysia suatu ketika dahulu dan sekarang ini. Menyambut Hari Malaysia itu merupakan hari yang sangat bersejarah untuk negara kita, negara Malaysia sendirilah. Cakap kepada mereka nak, asyik ada host event macam ada tarian Iban, tarian Melayu, pasal tarian Bedayo, semua kolej Icewind Burn, ICAT, semua kolej UNITA, UNIMAS akan berkumpul kat pada mereka ya. Semua tarian semua adalah dekat saja. Pasal ada bus Hari Malaysia semua lah. Sidak nyambut dengan meriah. Ramilah sidak nyambutnya. Alhamdulillah. Nang iyalah. Biasalah belia. Pada pendapat anda, apakah keistimewaan yang ada di Sarawak yang membezakannya dengan negeri yang lain? Kalau di Sarawak, suasana dia masih lagi banyak yang nature, pokok-pokok yang ditanam di tepi jalan. Dan itu membuatkan kita lebih rasa tenang dan selesa lah, bagi saya lah, di Kuching. Keistimewaan Sarawak, macam-macam lah. Orang datang Sarawak situ lah, orang dari Sanjung datang Sarawak situ mestilah ragu dengan kek lapis nak. Dengan makanan tradisional situ, situ kan banyak kaum. So, setidaknya boleh datang situ untuk cuba apa-apa, setidaknya pun makanan tradisional lah. Ya, jap. Tempat penginannya, perpelancongannya, Mikolok, semua. Dengan kami Sarawak tu, ya macam isu perkawamannya ya kurang, macam contoh orang berbangsa Iban pun dapat makan sama dengan bangsa Melayu, bangsa Cina bah. Macam kawan kami kat kedai makan lah, nya makan makanan si halal sebelah aja, tapi kami makan makanan halal stok si apa ya, toleransi bah. Apakah pendapat dan harapan anda mengenai masa depan Sarawak? Harapan dengan Sarawak semoga lebih majulah dari sebelum tu. Harapan dengan cadangan kami kami harap cut lah sidak luar negara tahu lah Sarawak tu macam ni. Kita kan pelbagai kaum, bukan hanya dekat Senanjung je sidak tahu nak. So dekat Sarawak dengan Sabah tu pun sidaknya tahu lah apa yang ada kat situ. Orang luar lebih buka mata. Lebih buka mata, bukan sidaknya mok just komen negatif cak bahas sidaknya, just fikir negatif cak hal sidak orang situ. Kawan apa ya, semua belia-belia mun boleh ibu ada ialah perkauman Melayu pun ibu berkelahi dengan bangsa-bangsa lain, ibu bergaduh pasal masing-masing bersama rata macam ni abah.
dia ajak kami mau. Jadi Sarawak khasnya mungkin kerajaan harus lebih peka kepada belia lah, supaya belia di Sarawak ini dia lebih terdedah kepada situasi di Malaysia ini, bukan saja di Sarawak tapi untuk negara Malaysia lah, bukan untuk Sarawak saja. Kita harus bersatu padu menjadi negara, sebagai seorang rakyat Malaysia yang bersatu bangsa lah, satu bangsa. Sedikit ucapan anda sempena Hari Malaysia ini. Selamat Hari Malaysia kepada semua rakyat Malaysia. Sama-sama kita berganding bahu untuk membangunkan negara kita, bukan untuk menjatuhkan negara kita. Saya ucapkan supaya Malaysia sentiasa maju, makmur. Harap Malaysia lebih aman, tiada perkoman dan tiada konflik antara kaum. Selamat Hari Malaysia kepada semua rakyat Malaysia. Semangat Malaysia. Biarpun dipisahkan dengan lautan yang luas, kita akan tetap bersatu di bawah satu Malaysia. Selamat Hari Malaysia buat semua.